dapatkan bonus, berdagang dan kira keuntungan. Rekomen bonus kepada rakan-rakan anda dan hitung keuntungan sekali lagi. Program bonus rakan NDB adalah merupakan cadangan yang terbaik dan anda akan berterima kasih kerana ia adalah kempen bonus terbaik dalam pasaran. Peluang untuk mendapatkan bonus dari $250 sehingga $2,500 pada akaun berasingan. Dana bonus adalah mengagumkan untuk rakan anda dalam kempen bonus permulaan. Pengeluaran $1.5 bagi setiap instalot rakan anda. Bagaimana untuk menjana pendapatan ketika rakan turut menjana keuntungan? Ianya tersangat mudah. Pertama sekali, rujuk rakan anda menggunakan pautan afiliasi anda melalui rangkaian sosial, email atau borang khas. Kemudian rakan anda akan menerima bonus, katakan sebanyak $1,500 dan mula berdagang. Ketika itu, anda akan mendapat komisen di atas dagangannya menggunakan dana bonus. Separuh daripada jumlah bonus yang diterima oleh rakan anda akan dikreditkan ke dalam akaun anda yang berasingan, iaitu sebanyak $750 bagi contoh tadi. Lebih ramai rakan yang anda rujuk, semakin banyak bonus di dalam akaun anda. Dalam tempoh 30 hari, anda boleh memulakan dagangan pada akaun ini dan mengeluarkan keuntungan. Rakan anda akan mengisi akaunnya untuk terus berdagang, manakala anda akan menerima komisen. Sama ada anda berdagang ataupun tidak, anda boleh mengeluarkan komisen yang diterima melalui dagangan rakan-rakan anda. Rujuk rakan-rakan anda sekarang untuk mula menjana pendapatan pasif.